Guess the sea animals. Can you name these pictures? 1. Salmon. 2. Lobster. 3. Tuna. 4. Oyster. 5. Shells. 6. Ray. 7. Clams. 8. Crab. 9. Coral. 10. Shrimp. 11. Octopus. 12. Penguin. 13. Starfish. 14. Turtle. 15. Fish. 16. Eel. 17. Shark. 18. Seahorse. 19. Dolphin. 20. Seal. 21. Whale. 22. Sponge. 23. Jellyfish. 24. Hippo. 25. Orca. 26. Leech. 27. Frog. 28. Crocodile. 29. Snake. 30. Urchin. 31. Needlefish. 32. Otter. 33. Walrus. 34. Clownfish.